Ayo seluruh anak Pertiwi, bangunkan Malaysia Madani, terus meyakini Malaysia Madani. Peradaban kita bangunkan, bina kota, bina ihsan, dari budi jadi budaya, bina asas kemampanan, kesejahteraan masa depan. Ayo seluruh anak Pertiwi, bangunkan Malaysia Madani, sepenuh hati, jiwa, semangat, terus meyakini Malaysia Madani. Ayo seluruh anak Pertiwi, semarakkan Malaysia Madani, sepenuh hati, jiwa, semangat, terus meyakini Malaysia Madani. Keyakinan jadi ikutan, pendirian jiwa ihsan, nilai hormat teras diminta, daya cipta luar biasa, kesejahteraan masa depan. Ayo seluruh anak Pertiwi, bangunkan Malaysia Madani, sepenuh hati, jiwa, semangat, terus meyakini Malaysia Madani. Ayo seluruh anak Pertiwi, semarakkan Malaysia Madani, sepenuh hati, jiwa, semangat, terus meyakini Malaysia Madani. Malaysia Madani, Malaysia Madani, Malaysia Madani, Malaysia Madani, Malaysia Madani, Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Kita bersiaran lagi bersama Suara Anak Madani pada tahun baru 2024 langsung dari Pusat Penyiaran Suara bersama kru dari Fakulti Penulisan Kreatif dan Filem. Atap genting, atap rumbia, tempat berteduh seisi keluarga. Tetap seiring, tetap bersama. Hasrat Madani sama perkasa. Indah dan permai desa tercinta. Jadi kenangan tempat berkawan. PMX tegas membina negara. Jadi tauladan teman dan lawan. Saudara dan saudari dikasih sekalian, Suara Anak Madani akan terus menjadi platform untuk menyampaikan suara rakyat secara langsung kepada individu dan pimpinan yang diamanahkan untuk mentadbir dan mengurus negara, bagi memastikan dasar-dasar dapat dilaksanakan dalam usaha dan ikhtiar kita untuk membangun Malaysia yang madani. Tuan-tuan dan puan-puan, tetamu malam ini sangat istimewa yang kami datangkan sejauh 15,329 km, iaitu Washington DC. Tidak lain, tidak bukan, kita sama-sama alukan Tuan Yang Terutama Datuk Seri Muhammad Nazri Aziz, Duta Besar Malaysia ke Amerika Syarikat. Selamat datang Datuk Seri. Terima kasih. Nampak penat lagi? Masih okey? Okey. Ini ibarat sirih pulang ke gagang Ya, betul. masa Datuk Seri menjadi Menteri Pelancongan. Ya, betul. Memang pernah datang ke sini atau bagaimana? 3-4 kali. 3-4 kali. Ya, kita sama-sama raikan kehadiran beliau pada malam ini dengan soalan-soalan yang tentunya bersifat panas tetapi penting untuk dijawab. Dan seperti biasa, kita akan berhenti dulu sekejap untuk memberikan sedikit ruang agar semangat untuk meneruskan dengan persoalan-persoalan lebih panas dapat kita teruskan selepas ini.
Baik Datuk Seri, Malaysia amat lantang dalam isu memperjuangkan kebebasan rakyat Palestin. Ini berdekad lamanya. Jadi ada spekulasi dan ada juga menjadi isu di sini yang menyatakan Malaysia berhadapan dengan satu tekanan daripada Amerika Syarikat sehingga mengeluarkan yang disebut sebagai demarch ataupun tata tindak sebanyak 3 kali daripada US State Department. Seperti mana yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri dalam Dewan Rakyat. Jadi apa yang boleh dijelaskan kepada rakyat Malaysia dalam isu ini? Kerana ada juga pihak yang cuba menangguk di air keruh dalam keadaan kita tegas memperjuangkan Palestin ini. Ya. Amerika Syarikat, dia punya State Department memang tidak berpuas hati dengan beberapa kenyataan yang dikeluarkan oleh Perdana Menteri sendiri dan juga daripada Kuala Lumpur. Mereka telah bertanya kepada saya, dia kata 6 kenyataan yang dikeluarkan oleh Malaysia, tidak ada satu pun yang menyatakan simpati terhadap mangsa di Israel. Jadi dia beritahu kepada saya, dia kata boleh tak kalau duta memberikan mesej kepada Kuala Lumpur supaya keluarkan satu kenyataan yang seimbang. Ya. Saya jawab terus, iaitu saya jawab dalam bahasa Inggerisnya not forthcoming lah. Tidak mungkin Malaysia akan mengeluarkan kenyataan. Saya menyatakan kepada State Department, saya kata saya duta besar Malaysia ke Amerika Syarikat. Dan tanggungjawab saya adalah untuk memastikan itu bahawa hubungan di antara Malaysia dengan Amerika Syarikat itu adalah berada dalam keadaan yang baik. Dan Israel bukan merupakan tanggungjawab saya. Dalam bahasa Inggeris saya kata Israel is not in the equation. Jadi saya kata oleh kerana itu tidak mungkin saya kata kita bersimpati dengan Israel. Jelas saya kata simpati kita hanyalah kepada Palestin. Dan ini mudah sebab saya kata Malaysia tidak ada hubungan diplomatik dengan Israel. Ya. Jadi tak adalah langsung apa-apa kenyataan. Saya kata saya tidak akan sampaikan mesej ini kepada Kuala Lumpur. Tapi jelas saya nampak mereka tidak berpuas hati. Tapi kita punya pendirian memang jelas. Ya. Dan kita pun beritahu dengan baik. Bukan kita kata kita marah dengan mereka. Kita cuma kata, no, it's not forthcoming. Dan our sympathy is with Palestine, not with Israel. Jadi mudah aja. Dan dia tak boleh kata apalah. Sebab saya juga mengingatkan kepada Amerika Syarikat, iaitu bahawa ini adalah demokrasi, free speech. Jadi sebagaimana kita mungkin tidak berpuas hati dengan unwavering support Amerika Syarikat kepada Israel, tapi kita tidak menyata apa-apa bangkangan terhadap pendirian mereka, maka saya kata mereka juga tidak sepatutnya bertanya kepada saya tentang kenyataan yang seimbang seharusnya datang daripada Malaysia. Memang tak boleh lah. Jadi habis itu sajalah. Ya. Tahniah, itu satu pendirian yang pada saya tegas tanpa ada dakwa-dakwi lagi. Kita menyatakan pendirian yang tegas, tidak ada hubungan dengan Israel. Kita bebas untuk menyatakan pandangan. Jadi bagaimana Datuk Seri melihat prospek hubungan Amerika Syarikat dan Malaysia dalam konteks geopolitik, kita berdepan dengan ketidaktentuan ekonomi dunia, bagaimana pelabur dan komuniti perniagaan Amerika Syarikat melihat sama ada Malaysia ni mempunyai potensi tidak dari segi strategi untuk berdagang dan change of technology, pertukaran teknologi di Asia Tenggara ni. Adakah ianya semakin bertambah baik ataupun dengan adanya isu ini meregangkan lagi hubungan itu? Banyak orang merasakan itu bahawa
dengan pendirian kita yang berbeza dengan Amerika Syarikat, Ya. mungkin akan menjejaskan trade investment Amerika kepada kita. Ya. Tapi sebenarnya yang paling penting sekali ialah jangan ada sanction. Sekiranya kalau tidak ada sanction terhadap Malaysia, ya tidak sepatutnya mereka sanction pun. Ya. Kerana kita hanya menyatakan pendirian, dan pendirian setiap negara itu, kita negara berdaulat, mesti orang kata apa, dihormati. Pada saya, asalkan jangan ada sanction, saya rasa trade investment daripada Amerika Syarikat kepada negara kita itu akan tidak terjejas Ya. dan berkemungkinan akan bertambah baik. Sebab kita semua tahu itu bahawa Amerika Syarikat cukup prihatin berkenaan dengan kebangkitan China. Ya. Dan kita dapat merasakan itu bahawa Amerika Syarikat bimbang dengan pengembangan Negara China. negara China, dan saya difahamkan itu bahawa ada usaha untuk apa orang kata syarikat Amerika ni keluar daripada China dan berpindah ke tempat lain. Inilah peluang yang baik yang kita boleh guna, kerana ibaratkan investment ini seperti semut dengan gula. Di mana ada gula, di situ ada semut akan pergi. Ya. Jadi Malaysia menjadi satu negara yang berpotensi tinggi untuk menerima orang kata apa, pemindahan syarikat Amerika Syarikat keluar daripada China. Dan tentu Malaysia merupakan sebuah negara yang orang kata apa, diminati kerana kita merupakan sebuah negara yang stabil dan kita berbahasa Inggeris. Ya. Mudah mereka datang ke Malaysia, dan kita punya climate yang economic climate yang baik. Ya. Ya, jadi seperti semut akan pergi ke arah gula. Saya rasa iaitu bahawa dengan saya sebut tadi pemindahan syarikat Amerika keluar daripada China, Malaysia merupakan satu tumpuan kepada syarikat-syarikat ini. Jadi pada saya tengok itu potensi Malaysia untuk menerima lebih banyak investment pelaburan daripada Amerika Syarikat itu memang ada, dan dianya akan bertambah. Baru-baru ni pun saya kembali daripada Amerika Syarikat, di mana syarikat ConocoPhillips dia telah mendapat award untuk natural gas fuel di Sabah. Ya. Kebebayan KBB, mereka dapat award ini, dan saya difahamkan itu bahawa CEO dia ConocoPhillips akan datang ke Malaysia pada 8 dan 9 hari bulan Januari ini, dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah memerhati untuk menerima CEO datang mengunjungi hormat kepada beliau. Jadi ini jelas menunjukkan itu bahawa sememangnya pelaburan Amerika Syarikat ke negara kita itu bertambah. Dia bukan setakat sign MOU. Ya. Tapi ini memang betul. Dia Actual. datang actual investment. Jadi ini satu daripada contoh saya nak tunjuk. Kalau sekiranya orang kata bahawa mungkin terjejas disabitkan oleh kerana pendirian tegas kita dalam isu Gaza, sebenarnya tidak. Ya. Kerana investment tetap akan datang. Seperti mana, iaitu semut akan cari gula. Ya. Jadi they will come. Ya. Malaysia tegas, berprinsip, tetapi dalam masa yang sama tidak Ya. menggugat Ya. kemampuan kita untuk menarik pelabur dan buat pelaburan dalam negara kita. Ya. Baik, Tuan Sri, kita dah cerita sedikit tentang Amerika Syarikat. Saya percaya tidak adil kalau tidak tanya soalan politik dalam negara. Kerana walaupun berada berbelas ribu kilometer jauh, tetapi
banyak juga kenyataan-kenyataan yang dia buat tentang politik kita dalam negara. Bagaimana Tok Sri melihat perombakan kabinet yang berlaku? Apakah perkara-perkara yang perlu rakyat faham tentang perubahan ini, dan adakah Datuk Seri melihat kabinet kita yang diumumkan oleh PMN mampu berdepan cabaran-cabaran global, cabaran-cabaran domestik yang tentunya teramat rencam dan pelbagai ini? Sebagai orang lama dalam kabinet lah, berapa tahun dalam kabinet? 20 tahun. 20 tahun. Ya. Okey, saya masih lagi merupakan ketua UMNO bahagian di Padang Rengas, ya. Saya dapat jawatan ini kerana tidak ada pertandingan. Ya. Jadi saya rasa untuk melibat diri juga dalam politik tempatan itu, Ya. saya punya hak kerana saya ketua UMNO bahagian Padang Rengas. Ya. Jadi perombakan kabinet ini, ya, jelas menunjukkan itu bahawa Perdana Menteri membuat pertukaran-pertukaran yang tertentu, Ya. ya, yang tertentu sebenarnya untuk memberikan keyakinan kepada rakyat itu bahawa beliau serius. Ya. Kerana 1 tahun telah berlalu, saya kira itu masa yang cukup untuk beliau memikir dengan mendalam apakah yang perlu dilakukan oleh beliau. Ya. Dan saya lihat apabila ada berlaku pecah, iaitu antara komunikasi dengan digital, ya. Digital, ya. Itu satu perkara yang sangat penting. Kerana kita tengok itu bahawa apabila PNX pergi ke New York, Ya. dan kemudian ke San Francisco, Betul. beliau telah berjumpa dengan syarikat-syarikat yang terlibat dalam soal artificial intelligence dan digital. Jadi ianya perlu dipecahkan kerana untuk memberikan orang kata fokus. Ya. Ya. Jadi kalau komunikasi ini kepada kita dia merupakan propaganda lah, propaganda. Penerangan. Penerangan. Jadi dan Kementerian Penerangan kempen lah. Ya. Kementerian Penerangan kempen. Jadi dia mesti diasingkan kerana digital is the present and the future. Ya. Jadi fokus harus diberikan ke arah digital ini. Dan ini maknanya bahawa bila ada seorang menteri yang menjaga digital, ini bermakna bahawa dalam soal-soal yang ada kaitan dengan digital itu semua, dia ini akan mendapat perhatian yang penuh. Dan ini we are ready. We are ready. Jadi sebab itu the split is very important pada saya. Hasil saya kira yang beliau pergi ke Amerika Syarikat, hasil perbincangan, maka perlulah dipecahkan. Ya, perlu dipecahkan, terlalu besar. Jadi itu satu daripada perkara yang saya lihat yang orang kata memberikan keyakinan kepada pelabur lah, pelabur, terutama di Amerika Syarikat. Keduanya, saya bersetuju sangat itu bahawa Menteri Kewangan yang kedua itu tidaklah dilantikkan orang politik lah. Kerana ekonomi negara merupakan satu perkara yang cukup serius, terutama sekali apabila PMX mengambil alih daripada pentadbiran yang dulu yang telah banyak memusnahkan ekonomi kita. Jadi apabila PMX kekal sebagai Menteri Kewangan, mesejnya ialah dia mengambil tanggungjawab penuh tentang ekonomi negara. Tapi dalam masa yang sama, dia lantik seorang profesional untuk menjadi Menteri Kewangan kedua. Ini menunjukkan keseriusan bahawa betapanya PMX meletakkan ekonomi negara ini sangat penting. Maka dia melantik seorang yang profesional dan tidak diambil di kalangan ahli politik, kerana kalau ahli politik ni dia mungkin ada perkara lain
kerana dia orang politik. Ya, dia orang politik dah ada dah. PMX ni, PMX, ya. maka bagilah kepada profesional turun ekonomi of the country. Ya. Ya. Jadi ini menunjuk memberikan keyakinan juga Ya. kepada pelabur bahawa mereka lihat bahawa Perdana Menteri serius dan lebih fokus kepada ekonomi negara lah. Ya. Yang ketiganya, apabila tidak banyak berlaku orang kata apa pelantikan ataupun pertukaran, Ya. ini bermakna bahawa kestabilan. Kestabilan. Kalau yang tukar banyak sangat, jadi dia mungkin jadikan tidak stabil kerana kementerian-kementerian itu akan menerima menteri yang baru. Tapi apabila dia punya rombakan itu tidak begitu banyak, itu bermakna stability. Dan inilah sebenarnya yang dimahukan oleh pelabur-pelabur asing, terutama di Amerika Syarikat, kerana mereka nak melabur wang mereka nak tahu. Dia kan jadi macam dulu. Ya. Dalam masa 5 tahun dah ada 4 Perdana Menteri ke. This is satu perkara yang dibimbangkan oleh pelabur-pelabur. Tapi apabila rombakan itu berlaku dan tidak ada berlaku major Ya. reshuffle, maka ia memberi gambaran bahawa ini stable. Yang menteri-menteri yang kekal dalam kementerian mereka itu akan terus menjadi pengurus kepada kementerian itu. Jadi memberikan keyakinan kepada investor bahawa there is stability in the country, maka sudah tentulah pelaburan akan datang kerana ada keyakinan di kalangan pelabur terhadap stability di negara kita. Ya. So keberkesanan dan juga kestabilan untuk pastikan kerajaan itu berjalan dengan lebih laju lagi. Sebelum kita berhenti, Tok Sri, ada pihak tertentu khususnya pembangkang masih bercita-cita lah, berkhayal nak jatuhkan kerajaan dan wujudkan ketidakstabilan politik, dan tentunya ini memberikan reaksi daripada negara luar, pelabur luar tentang keadaan politik Malaysia yang kerap dipolitikkan oleh pembangkang. Jadi bagaimana Tok Sri melihat perkara ini? Adakah perlu diambil tindakan yang tegas bagi menghalang perkara ini, ataupun kita perlu kepada undang-undang baru untuk memastikan upaya-upaya yang berusaha untuk merosakkan prestasi negara ini perlu digubal misalnya? Ya, saya dan rakan-rakan dalam parlimen yang ke-14 dahulu, Ya. kita telah menggubal satu undang-undang yang dipanggil anti-hopping law. Ya. Anti-hopping law ini sudah tentu memberi jaminan bahawa tidak akan berlaku pertukaran kerajaan di midstream lah. Tidak akan berlaku. Kalau sekiranya pada hari ini ada usaha untuk kata nak memujuk satu individu di parlimen untuk keluar, saya rasa orang yang buat ni dia tak faham undang-undang. Dia buta anti-hopping law. Ya. Tak boleh berlaku dah. Ya. Benda ni maknanya it's impossible. Ya. Bahawa untuk seorang ahli parlimen untuk dia nak keluar. Maka kalau dia tak boleh nak keluar, apa cerita ni nak tempur SD baru ni? Itu cerita lama. Parlimen dulu okey. Ya. Boleh buat. Ya. Sebab tidak ada apa ni, Undang-undang. anti-hopping law. Ya. Jadi orang yang bercakap tentang ni sebenarnya orang yang buta akta anti-hopping. Ya. Dia sebagai ahli parlimen, dia sendiri tak tahu bahawa perkara itu tidak boleh dilakukan. Ya. Kalau nak kita lakukan tarik sokongan, ia mesti daripada the whole party. Jadi di sini 3 orang yang saya rasa yang perlu dibelilah Ya. oleh pembangkang. Dia adalah iaitu ketua kepada RBN, ketua kepada GPS dan ketua JRS.
You tangkap 3 orang ni, dia keluarkan dia punya parti daripada coalition, baru boleh berlaku. Jadi tak mungkinlah awak kata apa, 3 pemimpin parti ni dia nak keluar daripada sebuah kerajaan yang dapat sokongan 150 lebih ahli parlimen. Betul. Apa gila? Ya, apa gila dia nak keluar. Tapi yang gila ni ramai. Yang gila ni yang ahli-ahli parlimen yang buta anti-hopping law, buat kerja bodoh. Bercakap iaitu bahawa ada langkah langkah Dubai lah, langkah macam-macam langkah lah. Jadi saya rasa mereka sendiri tak faham bahawa perkara itu tidak boleh dilakukan. Jadi pada saya, kalau ada orang dah buta anti-hopping law, hantar dia lah. Biarlah dia sibuk dengan kerajaan. InsyaAllah saya yakin tidak akan tumbang dan dia akan berterusan selama 4 tahun sehingga pilihan raya. Jadi ini yang sebenarnya yang dimahukan oleh pelabur, dan saya sebagai duta besar di Amerika Syarikat sentiasa memberitahu kepada pelabur-pelabur kita, syarikat-syarikat Amerika Syarikat, jangan undur-undur lah. Ini kerja gila, ya, kerja gila yang tidak boleh berlaku. Jadi just ignore them. PMX must focus on the economy of the country. Teruskan. Jadi Tuan layan lah orang bodoh ni. Ya. Terima kasih Datuk Seri. Bodoh, gila. Kita akan sambung lagi selepas ini. Sementara itu kita akan berhenti sebentar untuk beri laluan kepada The Mezzo. Baik, kita berhenti tadi dengan persoalan mengenai anti-hopping, beberapa langkah yang dimatikan langkahnya. Dan Datuk Seri, saya nak buka soalan sebenarnya kepada audiens, ya, untuk mereka dapat lebih mencanai beberapa isu yang telah pun diutarakan, fakta dan ulasan yang telah diberikan oleh Datuk Seri tadi sebagai duta besar kita ke Amerika Syarikat. Jadi saya persilakan kalau ada soalan daripada floor. Silakan. Assalamualaikum. Cip, saya Zack, ataupun nama glamournya Zack Rockstar lah. Baik. Saya ada satu soalan. Soalan saya ni berkisar tentang satu tokoh yang baru-baru ini dia mengupas tentang langkah PMX waktu jadi pembangkang dulu, nak membentuk kerajaan 16 September. Kemudian dia mengulas juga berkaitan tentang langkah Kajang. Tetapi tokoh ni dia lupa sebab dia selalu sebut apa nama dia lupa tentang satu langkah yang sepatutnya diulas, iaitu langkah Sheraton. Tentang tokoh ini saya fikir walaupun usianya pun sudah saya ingat begitu lama dalam politik, dalam tadbiran kerajaan negara, sekarang ni pun masih lagi mengganggu-gugat, mengganggu urusan kerajaan pada hari ini yang ditadbir oleh PMX. Dan saya tertanya-tanya, mungkin Datuk Seri boleh jawab apakah sebenarnya yang dia nak, apakah tujuan dia, apakah matlamat dia, dan adakah dia tak serik-serik lagi tentang beberapa insiden yang berlaku dalam negara ketika ini. Silakan. Silakan. Yang soalan berkenaan dengan apa yang Zack bangkit itu, sebenarnya macam Zack sebutlah, dia nak menyalahkan kepada PMX, tapi dia lupa tentang langkah Sheraton itu dia pun buat. Ya. Tapi kita nak beritahu, pada ketika itu tidak ada anti-hopping law. Jadi dalam politik ni, everything is possible. Jadi kalau ruang itu ada, anti-hopping law tak ada, tapi kalau ruang itu ada untuk kita nak menukar kerajaan dengan cuba untuk mendapat sokongan daripada
individu ahli-ahli parlimen. Itu biasalah sebab terbuka. Ya. Dan dia pun buat. Ya. Jadi pada saya fahamlah siapa yang dimasukkan itu. Dan dia pun pernah menjawab soalan dalam podcast dia. Dia kata, saya ada tengok, dia kata, mengapa marah dengan KJ ke apa ke? Sebab dia lawan anak saya. Jadi kita kenali sangat dia ni. Ya. Saya kenal dia, dia ambil saya jadi menteri tahun 1999. Berbagai-bagai nasihat yang diberi kepada saya. UMNO lah sebuah parti yang perjuangkan jangan khianat, ya, stick to one. Dulu Ibrahim Ali lompat-lompat, dia condemn Ibrahim Ali. Ya. Tapi saya tengok yang jago Lompat. hot and jump, triple jump ni dia saya tengok. Selagi ada parti semua dia masuk. Ya, jadi ya. Jago lompat lah. Dia memang jago lompat. Tapi saya rasa dia sudah tidak ada nilai lagi dah. Ya. Apabila kita dalam politik ni ya. Kita kalau boleh kita nak menang lah. Ya. Tapi kalau kalah pun bila kalah CP. Tapi kalau kalah sampai hilang deposit, saya tak laku dah tu sebenarnya. Ya, memang tak laku dah. Sebab orang dah tak mendungi. Ya. Jadi pada saya kalau sudah last kali bertanding hilang deposit, saya rasa apa yang disebut dan dikatakan oleh dia itu tak boleh pakai lah. Itu sahaja. Cuma oleh kerana dia merupakan bekas Perdana Menteri, 2 kali bekas lah. Dia rekod lah 2 kali bekas. Mungkin orang bagi orang kata apa, bagi muka sikit lah. Tapi saya kalau dah kalah bekas Perdana Menteri 2 kali, kalah pula hilang deposit Tempat sendiri. di tempat sendiri, Ya. saya ingat bungkus lah lebih baik. Bungkus lah lebih baik. Iyalah. Dan kita pun jangan kalau kita bincang pasal dia banyak sangat, kita bagi importance to him. It's no longer relevant, it's no longer important. Jadi anggapkanlah apa yang dia buat tu sebagai orang kata apa, kalau saya kata saya dulu meroyan dia lah. Royan. Meroyan biar dia meroyan seorang. Ya. We move out. Ya, we move out. Rakyat dah bungkus dan ikat mati lah. Ya. Dia tak ikat tepi, ikat mati. Ikat mati. Ya. Baik. Terima kasih Datuk Seri. Ada lagi soalan? Assalamualaikum, saya Muhammad Syrik daripada Kanga Perlis. Okey, saya nak tanya 2 soalan. Soalan pertama, apakah cabaran terbesar yang dihadapi oleh Datuk Seri Muhammad Nazri semasa menjadi Duta Besar Malaysia di Amerika Syarikat? Dan kedua, apa pendapat Datuk Seri Nazri tentang PAS yang mengakui diri mereka sebagai parti tunggal yang mewakili suara majoriti masyarakat Melayu di Malaysia? Dia kata dia dah ganti UMNO, ganti bersatu. Maknanya dia lah parti tunggal yang bawa suara orang Melayu Islam di Malaysia. Apa pendapat Datuk Ya, Seri? 2 soalan Datuk Seri. Pertama, soalan berkenaan dengan saya punya cabaran, challenges. Ya, challenges. Masa saya mula-mula jadi duta, saya telah nekat untuk mengeluarkan Malaysia daripada segi human rights ni. Kita diletak di orang kata apa, tier ketiga. Baik. Daripada segi human trafficking, ya, trafficking person, TIP ni, kita dianggapkan sebagai sebuah negara yang melanggar basic human rights. Ya. Dan dia ada 3 tier, 1, 2, 3. Ya. Jadi kita diletak di tier ketiga. Yang paling bawah. Paling bawah sekali. Dengan siapa? Bersama dengan Libya, Allah. Korea Utara, Cuba. Jadi pada saya, apa saya nak buat, yang pertama sekali saya nak keluar. Sebab ia amat memalukan. Betul. Dan kalau kita ni disamakan dengan negara seperti ini,
wahai di Malaysia ni kita tengok kita negara boleh dianggap sebagai negara maju, ya. Negara maju, tapi dari segi human rights kita seolah-olah sama. Bukan seolah, memang sama Ya. dengan negara yang saya sebut sebentar tadi. Ya. So, bila saya pergi ke Amerika Syarikat, kita ikhtiar berusaha untuk meyakinkan kepada mereka yang menentukan tentang tier mana kita duduk untuk kita keluar. Ya. Alhamdulillah, perkara-perkara yang telah di antara sebab yang dikatakan bahawa kita ini melanggar human rights, mungkin daripada segi perbezaan budaya. Di Malaysia, ibu bapa yang kerja membawa anak mereka bersama untuk bekerja. Ini dianggap sebagai child labor. Wahal kadang-kadang kita tak ada di setengah-setengah estate dia tak ada orang kata apa kindergarten ke apa. Ya. Nak pergi kerja, nak tarik sawit, buah sawit ni semua. Betul. Nak tinggal anak kat rumah, tak boleh. Jadi anak ni 5 ke 6 tahun ke belum sekolah lagi kita bawa sekali. Betul. Kadang-kadang kita suruh dia angkat buah ke apa dan kita bagi upah. Ini dikata child labor. Wah, bukan child labor. Ya. Ini budaya kita. Betul. So actually kita kena engage dan kita kena penjelaskan this is not child labor. Ya, jadi bila kita penjelaskan bahawa ini merupakan budaya kita, maka dia faham it's not child labor. Itu di antara perkara yang menyebabkan kita jatuh ke tier 3. Ya. Dan juga kita ada habit kita di mana pekerja ini kita simpan pasport. Sebab sudah tentulah takut. Ialah kalau kita mengambil orang kerja, orang gaji kerja, kita bayar banyak. Nanti kan kita ni kan dia lari. Dia lari kita pegang pasport. Itu normal, itu biasa. Tapi kepada mereka yang menilai kita, dia kata itu melanggar human right. Setiap orang yang individu berhak untuk pegang pasport dia. Ya. Ya. Jadi ini pun kita explain, kita penjelaskan. Dan satu lagi perkara yang dia menyebabkan kata kita ni kita melanggar human right ialah kalau kita menyedia dulu yang betul kita tidak sediakan tempat tidur yang sewajarnya. Ya. Ada syarikat kita badly treated Ya. the workers. Tapi itu telah dibetulkan. Tetapi bila kita ada asrama pula, kita suruh orang pulang pukul 10, betul lights out. Ini dianggap sebagai melanggar human rights juga. Dia boleh sepatutnya keluar masa itu suka hati dia. Yeah. Jadi banyak clashes in culture lah. Tapi apabila kita penjelaskan kepada mereka faham, ya. Jadi akhirnya pada bulan 5 tahun lepas, kita telah dikeluarkan daripada tier 3. Sebab kita comply lah. Kita comply dengan apa yang mereka nak dan kita juga penjelaskan tentang isu-isu tertentu. Ya. Mereka faham, maka mereka telah keluarkan kita kepada tier 2. Watch list. Tier 2 ni Amerika Syarikat pun tier 2 juga. Tier 2. Jadi not so bad lah. Okey. Yang duduk tier 1 ni ada mungkin 10-11 negara saja. Macam Norway, Sweden. Itu mereka tier 1 lah. Jadi apabila keluar daripada tier 3, saya merasa lega. Ya. Sebab Malaysia bukan lagi sebuah negara yang dianggap sewenang-wenangnya melanggar hak asasi manusia. Itu pertama yang cabaran saya. Yang keduanya investment lah. Jadi investment ini cukup penting. Tapi apa yang telah dicapai waktu saya di duta, statistiknya akan hanya pada tahun ini. Kita akan dapat tahu statistik sama ada investment telah bertambah ataupun tidak. Ini kita terpaksa tunggu. Tapi saya yakin dan percaya itu bahawa investment telah pun bertambah. Ya. Di tahap yang orang kata memuaskan. Ya. Dan cabaran yang ketiga itulah kes Gaza tu kan memang demise.
telah dihantar kepada saya. Dia ada 3 demise semua. Jadi yang demise yang pertama yang hantar kepada saya di Amerika Syarikat, tapi seperti mana saya sebut tadilah, iaitu bahawa kita punya pendirian tetap dengan rakyat Palestin. Ya, walaupun mereka menuduh kita, dia tanya saya juga. Ya. Dia kata, mengapa you sokong Hamas? Ya, saya kata kita sokong Hamas sebab Hamas dipilih oleh rakyat. Ini demokrasi. Ya. Rakyat Palestin yang memilih Hamas sebagai pentadbir Gaza. Dan siapa kita? Ya. Ya, siapa kita untuk mengatakan orang Palestin ini salah? Orang Palestin ini telah kehilangan kematian wanita, orang tua, babies, anak-anak, ya, bayi. Ya. Tapi walaupun sedemikian, mereka tetap menyokong Hamas. So, nak dikatakan bahawa Malaysia tak sepatut menyokong Hamas, itu bukan kita boleh tentukan. Kita kata rakyat Palestin yang sokong Hamas, maka kita ikutlah. Ya. Ya. Dan jadi memanglah apa yang dikatakan itu bahawa the challenges memang beratlah, terutama sekali apabila saya berada di Amerika. Ya. Dan saya terpaksa mempertahankan pendirian kita. Tapi akhirnya mereka faham, walaupun dia mungkin tak puas hati, Ya. bila tak puas hati dengan Dimash pergi pada saya, dia hantar lagi satu Dimash, Kuala Lumpur pula. Kuala Lumpur. 2 lagi. Jadi kita tetap. Ya. Dan Perdana Menteri, saya nak sebut, waktu di San Francisco, beliau telah mempertahankan pendirian kita. Jadi, this is our stand, respect lah. Ya. Janganlah orang kata memaksa kita untuk membuat satu pendirian yang kita tidak boleh buat pendirian itu. Jadi, tapi saya rasa mereka faham sekarang, mereka tahu, saya yakin dan percaya itu bahawa hubungan kita tidak terjejas kerana jelas, iaitu bahawa tanggungjawab saya sebagai duta ialah untuk menjaga hubungan dengan Amerika Syarikat. Ya. Tidak ada kena-mena dengan Israel. Jadi mereka faham tu, kita haraplah kita bahawa tidak ada apa-apa tindakan lah terhadap kita. Just because. Tapi saya kira kalau sedikitlah terjejas, saya rasa itu hanyalah pengorbanan yang kecil jika dibanding dengan apa yang dihadapi oleh rakyat Palestin. Ya. Nothing to worry, nothing to fear. Dia bukan senang untuk Perdana Menteri kita bercakap di Ya. hadapan Depan Joe Biden. Depan Biden, ya. Depan Biden dan depan Kanada, Prime Minister Kanada dalam perjumpaan kita dengan Prime Minister Justin Trudeau, Ya. cuba untuk nak menyalahkan Palestin, tapi Perdana Menteri cepat pertahankan itu bahawa itu pandangan dia. Pandangan kita tetap iaitu bahawa Palestin punya hak, ya, dan kita bersetuju dengan the two-state solution. Ya. Ya. Dan apa yang kita kita tuntut di bangsa-bangsa bersatu ialah ceasefire. Ya, ceasefire. Ya, gencatan senjata. Ya. Apa yang masalah gencatan senjatanya? Betul. Jadi saya rasa yang tu hampir semua negara di dunia Ya. menyokong gencatan senjata itu. Ya. Itulah challenges-nya. Baik, Dr. masa sangat Ya. Nanti ada satu lagi. ada lagi. Oh, ada PAS. Pasal PAS tadi. Okey, ya. Ya. Saya ingat saya tidak bangga untuk menyatakan kepada Malaysia yang berbilang kaum, berbilang agama, berbangsa, bahawa saya mewakili Melayu. Ya. Nothing to be proud of. Ya, negara ini negara Malaysia. Ya. Ya, yang terdiri daripada orang Islam, orang Hindu, Ya. orang Buddha, orang Kristian. Ya. Kita kena bangga menyatakan bahawa kita mewakili rakyat majmuk. Itu lebih baik. Ya. Apa yang nak kita banggakan kalau kita kata kita
merupakan parti terbesar sokongan Melayu. Ya. I don't think there's anything to be proud of. Ya. Tapi kalau kita merupakan sebuah parti yang terbesar mewakili rakyat Malaysia yang berbilang kaum, Ya. Iban, Kadazan, India, China, itu saya bangga. Ya. Itu saya bangga. Ya, kerana ini Malaysia. Baik, Tuan Sri, terima kasih atas input yang diberikan. Cuma kita masa sangat mencemburui kita. Cuma saya nak tutup dengan satu soalan di sini. Bagaimana melihat prospek yang ada ke depan UMNO dan seterusnya, khususnya dalam mengembalikan keyakinan bulu-bulu Melayu pada parti UMNO yang secara kecil merupakan pimpinan yang lama. Kerana UMNO ada ups and down, dan apa yang perlu dibuat untuk perkukuhan lagi. Saya ingat kita di sini, sebenarnya saya sebut sebenarnya tadi, kita jangan bercakap tentang kita mengembali sokongan Melayu. Ya. Saya tidak boleh terima sebab saya bukan merupakan seorang yang ekstremis. Saya satu pemimpin Malaysia, Ya. rakyat Malaysia. Jadi untuk UMNO ni saya rasa apa yang kita harus ingat. Kepada ahli UMNO saya nak bagi tahulah. Ya. Janganlah duk fikir itu bahawa kita nak kembali bersama dengan orang kata apa, PAS, dengan bersatu. Ya. Ya, kononnya kita nak menjadi parti yang kuat disokong oleh orang Melayu. Ya. Saya rasa kalau ahli UMNO memikirkan itu bahawa dia nak kembali bersama dengan PAS, dengan bersatu, nak jadi orang kata apa, parti Melayu, akhirnya nanti saya nak beritahu kepada diorang, Ya. bila sampai masa pilihan raya nanti, kalau kita bersama dengan PAS dan bersatu, kita UMNO jadi parti nombor 3. Formulanya untuk bertanding dalam kursi PR16 berdasarkan kepada kursi mana parti itu menang, dia akan letak calon. Betul. Jadi UMNO letak di calon mana? 30 kursi. Jadi tidak ada untung. Lebih baik saya rasa UMNO bersama dengan PH, ya, bersama dengan PH, kerana bagi pilihan raya nanti, ya, Ya. sekurang-kurangnya macam di Padang Rengas. Okey. Ya. Di Padang Rengas tu, ya, UMNO ini nombor 2. Di setiap maknanya parlimen boleh nombor 2, Ya. state 2 cenderung dengan nombor 2. Sekurang-kurangnya kalau mana pilihan yang akan datang, oleh kerana kita nombor 2, kita bersama dengan PH, Ngin akan bertanding di situ. Ya. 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 Kalau kita bersama dengan PH. Ya. Tapi kalau kita bersama dengan bersatu dengan PAS, tak dapat bertanding kita. Kerana kursi parlimen dimenangi oleh bersatu. Satu. Ya. Cenderung menang oleh bersatu. Dan lubang-lubang PAS. UMNO nak bertanding di mana? Jadi kita kena gunalah otak kita sikit. Jangan terlalu gairah. Oh, kita nak sama dengan PAS, nak jadi parti Melayu. Tapi semua parti politik, kalau tak boleh bertanding dalam pilihan raya, boleh tutup. Ya. Jadi UMNO mesti duduk dengan PH. Kerana dengan PH kita berpeluang Ya. untuk bertanding balik di 3 kursi itu. Itu pertama. Nombor 2 kita kena ingat, bukanlah gelap sangat masa hadapan kita. Kerana dalam pilihan raya akan datang tu, dia akan jadi 2 penjuru. Ya. 2 penjuru. Yang kita kalah sekarang 3 penjuru. 2 berebut undi Melayu, ya, pecah, ya, dan UMNO kalah. Ya. Okey. Tapi kalau kita bertanding akan datang bersama dengan PH, UMNO akan untung. Sebab apa? Dah tentu undi lah, majoriti bukan Melayu, bagi pada kita. Betul. Dan kemudian untuk undi Melayu ni dapat 40% ke 35%, kita boleh menang lah. Jadi ahli UMNO kena fikir betul-betul. Ya. Jangan terlalu ikut emosi, oh kita nak jadi
nak kembali balik sebagai parti Melayu yang terbesar. Forget it. Dalam politik ni, nak menang kursi, itu lebih penting lagi. Ya. Jadi kalau UMNO nak menang, BN nak menang, kena bersama dengan PH. Ya. Ya, bersama dengan PH. Sebab saya nak bagi tahu, saya tak faham. Saya tak faham orang Melayu kata kalau DAP naik, Melayu tertekan. Terutama Melayu UMNO lah. Ya. Ambil contoh di Melayu terancam. Melayu terancam. Ya. Sebenarnya, kalau di negeri Perak sebagai contoh, yang menyelamatkan Melayu, UMNO ni, ialah DAP. Sebab UMNO ada 9 kursi aja. Ya. Maknanya Melayu dah kalah lah tu. Melayu kalah. Tapi siapa yang menyelamatkan Melayu? UMNO. DAP. Kerana dia menyokong kita, kita dapat jadi menteri besar. Besar. Jadi, kalau nak bercakap, Ya. janganlah terlalu emosi. Ya. Duduk, fikir dan tengok betul-betul. Siapa yang menyelamatkan UMNO di negeri Perak? DAP. Ya. Ya, DAP. Dulu, masa tahun 2008 dulu, apabila UMNO mendapat kursi BN lah, dapat kurang 2 untuk menubuh kerajaan. Minta tolong pada PAS. PAS tak nak. PAS tak sokong pun. Ya. Jadi, jatuhlah kerajaan UMNO. Maknanya yang menjatuhkan UMNO ialah PAS. Parti Melayu sendiri. Ya. Tapi hari ini, hakikat. Saya bukan bercakap tentang satu benda yang bukan fakta. Betul. Faktanya di Perak pada hari ini, yang menyelamatkan UMNO, yang dianggap parti yang orang Melayu terancam, tapi yang menyelamat UMNO pada hari ini ialah DAP. Ya. Jadi, hari ini pun di peringkat federal, kalau tidak kerana DAP bersama dengan PH, ya. UMNO tak duduk dalam kerajaan, Ya. berbangkang kita. Tapi siapa yang menyelamat? PH. Ya. Di mana dalam PH itu termasuk DAP. Ya. Jadi Melayu UMNO fikir baik-baiklah. Nak marah saya, marahlah. Saya duta. Ya. Tuan yang terutama. Jadi ini nasihat saya kepada UMNO, Ya. kepada Melayu, kita tidak pernah terancam. Ya. Kerana akhirnya yang menyelamat kita itu adalah DAP. Contoh, Perak. Ya. Itu yang saya tahu. Setuju Datuk Seri. Pandangan yang sangat jitu dan padu. Ini mengingat kita tentang dulu kita ada Nokia, BlackBerry. Ya. Tapi kalau tak berkembang, Ya. akhirnya Nokia habis, Nokia BlackBerry pun BlackBerry habis. Ya. Mindang dulu buka. Okey. Terima kasih Datuk Seri. Saya minta maaf sangat walaupun jauh beribu batu ni, tetapi masa sangat mencemburui kita. Dan tentunya kita rasa sangat berbangga dan sangat menajamkan pemikiran dan perbincangan dalam watak Datuk Seri lah yang sangat bersahaja menjawab pelbagai persoalan daripada isu Amerika Syarikat sampaikanlah isu hilang deposit, Melayu terancam kan. Dan ini semua akan merancakkan lagi perbincangan kita dalam pentas atau platform Suara Anak Madani. Jadi kepada rakan-rakan dan penyokong-penyokong dan peminat Suara Anak Madani, teruskan untuk kita sama-sama mengikuti episod-episod yang seterusnya agar dapat pelbagai pencerahan, pelbagai input fakta yang tentunya kita bukan sekadar omongan kosong tetapi ingin memberikan message bahawa kita sedang dalam proses bersama-sama untuk membangunkan Malaysia yang madani. Tiang seri tegak berlima, pasaknya teguh tampak berdiri. Maju ummah, majulah negara, bukti kejayaan kerajaan madani. Dari Padang Rengas ke Ibu Negeri, singgah Kuala Kangsar, Bandar Diraja. PMX memimpin dan mereformasi, bukan masanya bibit sengketa. Sampai kita jumpa lagi, teruskan bersiaran dalam platform Suara Anak Madani, di YouTube dan semua channel social media kita. Dan tentunya ini akan meneruskan lagi perbincangan dan wacana mengenai pelbagai isu-isu semasa. Dan kita teruskan dengan band The Mezzo. Kukira kita akan bersama
bisa